أسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكام العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبديع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد المادي الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال الباب التواب المنتقم العفو رؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى حضرة النبي مصطفى سيد المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم إلى أرواح آبائنا وإخواننا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وكل الله هم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر الله
بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون ودللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وقال ربكم ادعوني أستجب لكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الحامدين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بحق ياسين والقرآن الحكيم وبمن اخترته بالرسالة والنبوة والولاية والهداية إلى صراطك المستقيم وبجميع ما جاء به منك جبريل تنزيل العزيز الرحيم وبخواص الحروف والأسماء التامات وبما أظهرت في الوجود لكل موجود من الآيات البينات وبخفي لطفك المفرج كل مهموم المخلص لكل مديون يا مجري البحار والعيون يا من خزائنه بين الكاف والنون وعلم بما كان قبل أن يكون ونسألك اللهم أن تسلك بنا جادة رضاك وأن تجعلنا أهلا ومحلا لسعادتك وغناك
وأن تيسر لنا جميع المرادات والمطالب، وأن تجعل رضاك عنا خير مصاحب لنا ورفيق، وأن تجحفنا بالجلالة والمهابة، وأن تمن علينا بسرعة الإجابة. استجب اللهم دعاءنا وحقق فيك رجاءنا، وادخلنا في حرز لطفك المسون بسر قولك إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان المنفس عن كل مهموم، سبحان المنفس عن كل مغموم، سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يا مفرج الهموم، يا مفرج فرج، يا مفرج فرج، فرج عنا همومنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. وبعد، yang berbahagia dan fadil Ustaz Ahmad Azlan bin Rehan, penulung mufti Uni Istiqra, mewakili Sahibus Samaha Datuk Mufti Kerajaan Negeri Negeri Sembilan. Yang berbahagia Dr. Mazlan bin Aris, pengarah Institut Perguruan Kampus Raja Melewa. Yang berusaha Puan Hajah Halimah binti Haji Cik Mat, timbalan pengarah IPG Kampus Raja Melewa. Para pensyarah warga IPG dan juga siswa-siswi serta hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala sekalian. Alhamdulillah, kita memanjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala kerana pada hari yang mulia ini kita diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk berhimpun bagi memperingati Nabi kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi saya dimaklumi bahawa tuan-tuan, puan-puan pun dah selesai berarak. Sambil berarak tu berselawat. Jadi pada hari yang mulia ini, hari Jumaat, sebenarnya merupakan hari yang sangat-sangat dituntut untuk kita banyakkan berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebagaimana yang disebut dalam hadis, mafhumnya bahawa Nabi menggalakkan supaya memperbanyak selawat pada malam dan hari Jumaat. Pada malam Jumaat dan hari Jumaat. Oleh sebab itu, ada ulama yang menyatakan bahawa amalan yang paling afdal untuk dilakukan pada hari Jumaat adalah banyak selawat berbanding banyak membaca Al-Quran, kecuali surah Al-Kahfi. Artinya, hari Jumaat adalah hari untuk dua amalan yang sangat-sangat digalakkan, iaitu yang pertama membaca surah Al-Kahfi, kerana itu sememangnya disebut sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam berdasarkan beberapa hadis yang menggalakkan membaca surah Al-Kahfi pada malam
dan juga hari Jumaat. Hikmahnya kerana dalam surah Al-Kahfi itu ada menyebut mengenai pertembungan antara keimanan dengan kesesatan melalui empat kisah. Kisah Ashabul Kahfi, kisah pemilik kebun bersama rakannya, kisah Nabi Adam AS dan juga kisah Nabi Musa bersama-sama Nabi Khidr AS dan yang akhir kisah Zulqarnain. Ada lima lah kan, lima. Kemudian dalam surah Al-Kahfi juga ada disebut berkenaan dengan peristiwa hari kiamat. Jadi sabit dalam hadis bahawa Nabi SAW menyatakan bahawa hari kiamat hanya akan berlaku pada hari Jumaat. Sebab itu hari Jumaat ni hari yang mulia. Oleh sebab kenapa banyak berselawat, Nabi menyatakan bahawa hari Jumaat itu hari Nabi Adam AS dicipta. Kemudian Nabi Adam AS diturunkan ke bumi pada hari yang sama, hari Jumaat. Kemudian baginda Nabi Adam AS diwafatkan juga pada hari Jumaat. Dan Nabi sebut hari kiamat tidak akan berlaku melainkan pada hari Jumaat. Sebab itu digalakkan untuk membaca surah Al-Kahfi. Itu amalan yang pertama. Amalan yang kedua, Nabi sebut, ya, Nabi galakkan untuk banyak berselawat. Kenapa? Pada hari Jumaat secara khusus. Kerana kita sedia maklum bahawa selawat itu merupakan satu wasilah, satu medium untuk mendapat syafaat Nabi SAW. Dan syafaat itu hanya akan diperolehi pada hari kiamat. Jadi di situ ada satu munasabah, ada satu kesesuaian. Kenapa digalakkan untuk banyak berselawat pada hari Jumaat? Kerana hari Jumaat berlakunya hari kiamat, maka ada kena-mengena dengan surah Al-Kahfi. Dan hari Jumaat dan hari kiamat itu adalah tempat untuk Nabi SAW menzahirkan kemuliaan baginda melalui syafaat. Sebab itu Nabi SAW pernah menyatakan dalam hadis bahawa setiap Nabi secara mafhumnya, saya sebut mafhum lah tuan-tuan dan puan-puan, sebab bila dah ceramah depan guru-guru ni, matan-matan semua hilang. Hilanglah. Mungkin sebab itu tanda kehebatan aura tuan-tuan dan puan-puan. Patutnya tuan-tuan puan-puan berdiri di sini untuk berceramah menggantikan saya. Saya boleh balik untuk ready khutbah tengah hari ni. Jadi mafhumnya, ya, setiap Nabi ada doa yang mustajab. Setiap Nabi ada doa yang mustajab. Mana kalau Nabi-Nabi itu guna doa tu, pasti akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan semua Nabi telah pun menggunakan doa tersebut. Sebagai contoh, Nabi Nuh alaihi salam telah mendoakan kebinasaan umatnya dan mustajab doa tersebut. Tetapi Nabi SAW bersabda, wa khabbatuha li ummati syafa'atan. Tapi saya simpan doa itu untuk apa? Untuk umat saya. Nabi sebut, limu qutari fil kabair, untuk mereka yang melakukan dosa-dosa besar. Ertinya, orang yang melakukan dosa besar tetapi mati dalam iman ada peluang untuk mendapat syafaat Nabi SAW pada hari kiamat. Menunjukkan bahawa betapa sayangnya Nabi terhadap umat ini. Sebab itu, untuk lebih jelas untuk mendapatkan lagi syafaat itu, maka kita digalakkan banyak berselawat pada hari Jumaat dan malam Jumaat. Berapa banyak perlu selawat? Berapa banyak? 1,000. Minimum, kalau gaji pun ada had minimum. Had minimum selawat yang dikira banyak itu, para ulama menyatakan sekitar 300 ke 400 kali. Adapun had maksimumnya tidak ada. Artinya, terpulanglah tuan-tuan dan puan-puan nak berselawat berapa banyak pun. Sebab itu ada ulama, kerana kecintaannya yang mendalam terhadap Nabi SAW, berselawat sehingga 500,000 kali itu tidak ada masalah.
Kerana apa? Kerana bila kita cintakan seseorang, maka kita tidak akan lekang menyebutnya. Betul? Dan tuan-tuan perempuan lah, saya tahu, saya tengok muka tuan-tuan perempuan, saya tahu. Kan? Yang ada tunang, sebut tunang pun jauh. Yang ada pakwa, ada mahwa, itulah yang bermain dalam kepala. Kan? Jadi, orang yang mencintai Nabi, dia akan sentiasa menyebut Nabi banyak. Sebagaimana yang saya pernah sebut semalam, dalam perkongsian saya berkenaan Layla Majnun. Majnun itu gelaran. Maksud Majnun, gilong. Dalam sini 9, gilong. Ada logat lain yang sebenarnya untuk gila. Gila lah, gila. Senteng akal lah. Betul lah. Kan? Majnun. Tapi nama sebenar Majnun ni, itu Majnun tu sifat. Nama sebenarnya dikatakan Amru namanya. Jadi dia gila, angau kerana dia jatuh cinta pada Layla. Ada yang nama Layla di sini. Jadi jangan bangga sangatlah kalau dicintai oleh Majnun. Lalu Majnun jadi gila, angau kerana dia terlalu cintakan Layla. Dan Layla pun tahu bahawa Majnun cintakan dia. Sebab itu Piramli, tak silap saya, ada filem lama tentang Layla Majnun. Tapi pelakonnya bukan Piramli. Ya, orang lain, saya lupa nama pelakon tu. Ya. Memang, ha? Ya? Ah, Nuruddin Ahmad. Apa? Dia kena tanya ni senior-senior ni. Dia tahu. Ya. Kisah tentang Layla Majnun. Dan sebenarnya kisah tu kisah benar. Ya. Jadi Majnun ni menjadi gila kerana dia terlalu cintakan Layla dan apa sahaja dalam kehidupan dia, dalam sebutan dia, dalam pemikiran dia, Layla. Layla, Layla, Layla. Layla. Apa sahaja yang datang dari arah Layla, Layla. Apa sahaja yang disentuh yang ada kena-mengena dengan Layla, itu semua Layla. Pernah, saya sebutkan semalam, Majnun lalu di kawasan, kalau kita kata lorong rumah. Ya. Mana di salah satu rumah itu adalah rumah Layla. Lalu Majnun sentuh semua dinding di sepanjang jalan itu sambil menyatakan, inilah rumah Layla. Jadi orang kata, Majnun, rumah Layla Tuhan, Nun sana. Tak. Apa sahaja yang berhubung dengan Layla, itulah Layla. Kata Majnun. Pernah angin datang dari arah tempat tinggal Layla. Majnun berkata, Layla telah datang. Padahal angin dia pun, angin. Tapi oleh sebab angin tu datang, angau dia. Ha, kan? Jadi nak sebut bahawa orang yang sukakan sesuatu, dia akan sebut benda tu. Man ahabba syai'a aktsara min zikri. Siapa yang sukakan sesuatu, dia akan banyak sebut benda tu. Maka, kalau betul kita cintakan Nabi SAW, maka kita perlu banyak berselawat ke atas Nabi SAW. Berapa bilangan had yang kita mampu. Ya. Itu tak heran memang ada yang selawat sehingga 500 ribu kali. 10,000 kali. Ya. Masa saya di Mesir dulu, ada kalangan guru kami ambil bai'ah. Tapi saya tak ikut. Bai'ah apa? Bai'ah untuk selawat 10,000. Saya tak ambil lah sebab tak terdayung. Tapi ada murid-murid yang ambil. Makna dia, bila bai'ah ni dia perjanjian. Bai'ah. Aku janji. Makna aku janji ni adalah untuk berselawat mesti tidak kurang daripada 10,000 kali. Nah, ini bukan sesuatu yang bid'ah. Kerana sememangnya banyak zikir dan banyak selawat itu sesuatu yang dituntut. Dan ya ayyuhallazina amanu zkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, berzikirlah kepada Allah dengan zikir yang sebanyak-banyak. Dan termasuk dalam kategori zikir selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malah Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah itu sendiri menyatakan bahawa antara faedah selawat, kerana selawat itu menghimpunkan antara selawat dan zikir. Sebab bila kita selawat, kita akan sebut Allahumma. Itu zikir, sebut nama Allah. Kan? Salli, doa. Maknanya selawat itu menghimpunkan antara zikir dengan doa, dengan selawat. Sebab itu ada para ulama yang menyatakan selawatlah antara amalan yang paling afdal. Tapi saya kembali balik pada kata-kata saya tadi, hari Jumaat itu secara khususnya, mana amalan selawat itu lebih afdal berbanding banyak membaca
Al-Quran kecuali surah Al-Kahfi hari Jumaat kerana ada hadisnya. Adapun hari-hari yang lain itu terpulang untuk kita seimbangkan atau untuk kita banyakkan mana satu yang rasa sesuai dengan hati kita. Dan satu-satunya amalan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala secara pasti adalah selawat. Ulama sebut kullu amalin bainar raddi wal qabul illa as-salata 'alan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Setiap amalan dia tergantung. Boleh diterima, boleh ditolak. Semayang kita, puasa kita, zakat kita, amalan-amalan sunat kita yang lain, sama, boleh diterima, boleh ditolak. Macam mana nak diterima? Dua syarat. Yang pertama mesti ikhlas, yang kedua mesti ikut Nabi, ikut sunnah, ikut syariah. Dua. Tapi ulama sebut kecuali selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenapa? Kerana selawat ini Allah terima bukan sebab isunya kita yang selawat. Tapi isunya kerana selawat itu sebagai penghormatan ke atas Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan Allah Subhanahu wa taala dia terlalu cintakan Nabi, apa sahaja yang berkaitan dengan Nabi dia terima. Walaupun selawat yang kita dendangkan tadi itu mungkin tak ikhlas. Yalah, yang selawat tu selalu sadar pula. Dia pun selawat berlagu-lagu. Sadar pula selalu saya. Bangun. Berselawat. Walaupun begitu, insya Allah diterima. Bukan sebab dia, tapi sebab Nabi SAW. Sebab itu, kedudukan Nabi ni hebat. Ya? Dia bukan sekadar hebat pada pandangan manusia, di hati manusia. Tetapi hebatnya itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu dalam Al-Quran sendiri Allah sebut tentang Nabi. Allah sebut tentang Nabi. Banyak Allah sebut tentang Nabi. Allah pertahankan Nabi. Dalam Al-Quran Allah sebut tentang wajah Nabi, tentang umur Nabi, tentang hati Nabi, tentang pandangan Nabi. Nak menunjukkan bahawa Allah sangat sayangkan Nabi. Sebab itu Sayyiduna Ali karramallahu wajhah bila ditanya tentang Nabi, maka beliau menyatakan bahawa apa yang boleh saya nak ungkapkan tentang Nabi, yang Nabi ini sendiri dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dan dalam surah Nun, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya tengok Allah mulakan dengan taukid. Yang belajar bahasa Arab kan? Kita buat ulang kaji sikit bahasa Arab. Wa inna. Sesungguhnya taukid. Kenapa Allah Subhanahu wa taala mulakan ayat ini dengan taukid, dengan penegasan untuk menunjukkan bahawa ayat selepas itu ada dia punya kepentingan dia dan orang kena ambil perhatian. Siapa yang ditegaskan itu? Ka wa innaka, sesungguhnya engkau wahai Nabi. La'ala khuluqin azim. Allah Subhanahu wa taala tersebut wa innaka ala khuluqin azim. Tapi Allah sebut wa innaka la ala. Jadi lam di situ walaupun dari segi i'rabnya dipanggil lam ibtidaiyah, tetapi ia juga membawa maksud penegasan kali kedua. Sebab ayat tadi dah bermula dengan penegasan, kemudian disusuli dengan satu lagi penegasan untuk bagi tahu bahawa yang pertama sesungguhnya engkau itu wahai Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang pertama, yang kedua engkau juga kali kedua ala khuluqin azim, benar-benar memiliki akhlak yang agung. Boleh? Yang ngangguk tu, nah, itu memang dari Jabatan Sarab lah tu. Dan yang menariknya, Allah menggunakan ala. Kalau kita belajar bahasa Arab, ala itu selain daripada huruf jar yang membawa maksud atas, dia juga membawa maksud tetap dan menguasai. Patutnya kalau kita memiliki akhlak, patut boleh saja Allah sebut wa innaka fi khuluqin azim ataupun wa innaka sahibu khuluqin azim, contoh. Tapi Allah sebut wa innaka la'ala untuk menunjukkan bahawa akhlak Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu dikuasai dan sabit kukuh dalam diri Nabi
sehingga tidak boleh terlepas akhlak itu daripada diri Nabi walaupun sekali mata. Kemudian Allah sifatkan pula akhlak Nabi itu azim. Allah tak sifatkan akhlak Nabi itu karim ke, hasan ke. Azim. Maksud azim, agung. Untuk menunjukkan bahawa akhlak Nabi SAW ini memiliki sifat keagungan yang tidak boleh ditandingi oleh mana-mana manusia yang berakhlak. Bahkan, kita yang berakhlak ni ambil pun daripada akhlak Nabi SAW. Jadi, apa sahaja akhlak yang ada di bumi ini, di dunia ini, Nabi lah yang paling hebat. Sebagai contohlah, tersenyum bila Nabi galakkan. Nabi sebut apa? Nabi sebut, apa ni? Kita nak kata apa ya? Innakum. Kira? Innakum la tas'auna ahadan bi amwalikum. Kamu tidak boleh untuk memberi kebahagiaan kepada orang lain dengan harta kamu. Tetapi Nabi sebut wa innama tas'auna bi taliqin wajh. Tapi kamu boleh memberi kebahagiaan kepada orang lain walaupun hanya sekadar dengan bermanis muka, senyuman. Itu dalam hadis lain pun Nabi sebut la tahqiranna minal ma'rufi syai'a hatta an talqa akhaka biwajhin thayyib. Jangan kamu abaikan kebaikan walaupun sekecil-kecilnya. Ya. Hinggakan kalau kamu berjumpa dengan saudara kamu dengan wajah yang manis, itu pun kebaikan walaupun pada sesetengah orang nak ingin. Jadi dalam hal bermanis muka ni, senyum sahaja Nabi SAW orang yang paling hebat. Kalau kita sebutlah kita ni sibuk, masing-masing sibuk. Saya di masjid negeri pun sibuk, kan? Sibuk fikir macam-macam, sibuk fikir pasal makmum. Tuan-tuan, puan-puan nanti sibuk juga. Sibuk fikir pasal pelajar, pasal silibus ni, pasal ni, pasal rancangan ni lah, benda macam-macam kan. Tetapi nak banding dengan Nabi, Nabi orang paling sibuk. Kerana Nabi bukan fikir pada satu kelompok. Pemikiran Nabi itu menjangkau sehingga hari kiamat. Jadi siapa yang paling sibuk? Nabi. Sebab Nabi fikir bukan pada zaman Nabi. Nabi fikir pasal umat-umat sehinggalah ke akhir zaman. Masa termasuk kita ni semua ada dalam pemikiran Nabi. Kita tahu. Jadi Nabi sibuk. Tapi walaupun sibuk begitu, Nabi tetap juga bermanis muka. Yang pertama. Dan yang kedua, Nabi mampu tersenyum dengan ikhlas kepada orang yang memusuhi baginda. Itulah antara perkara yang rasanya susah untuk kita buat. Kita kalau dah tak suka orang tu, mukul dia pun kita tak nak pandang. Kan? Nak tersenyum, petah lagi. Tapi Nabi boleh. 13 tahun di Makkah Al-Mukarramah, Nabi kena ludah, Nabi kena caci, Nabi kena hina, Nabi kena campakkan dengan isi perut unta, ditabur duri dekat jalan, pernah kena belit, pernah kena cekik. Apa lagi Nabi tak pernah kena? 13 tahun. Berdakwah kepada penduduk Makkah yang ternyata bega-bega semua. Tetapi pada peristiwa pembukaan kota Makkah. Tapi menarik tuan-tuan perempuan. Walaupun Nabi kena macam tu 13 tahun. Penduduk Makkah ni pun pelik juga. Dia percaya pada Nabi untuk simpan barang. Sebab itu ketika Nabi nak berhijrah, rumah Nabi penuh di barang orang ya. Tolong simpan. Tolong jaga. Sehingga Nabi mengamanahkan barang itu untuk dijaga oleh Ummu Aiman. Dan seterusnya, baginda memerintahkan Sayyidina Ali supaya pulangkan balik ke barang pada pemiliknya. Makna orang Makkah ni bab iman tak nak terima, tapi bab barang bagi Nabi. Pelik juga tu. Sebab apa? So dalam Makkah tu tak ada orang yang boleh dipercayai kecuali Nabi. Al-Amin. Tapi beriman tak nak pula. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quran yang lebih kurang maksudnya, sebenarnya orang kafir ni bila jumpa Nabi bukan dia tak percaya Nabi. Bohonglah kalau dia tak percaya Nabi. Sebab Nabi ni orang yang paling jujur.
dah terbukti secara pengalaman dan eksperimen, mereka hidup bersama-sama Nabi, mereka tahu Nabi tak pernah tipu. Sehingga peristiwa untuk menyempurnakan binaan Kaabah, berebut nak letak Hajarul Aswad, masing-masing berebut, suku ni nak, suku ni nak, suku nak, sampai hampir-hampir berperang. Muncul ada seorang yang paling senior, dia bijak, dia kata, kita tengok siapa masuk Babu Salam. Orang yang masuk Babu Salam itulah, dia yang akan jadi hakim kita untuk putuskan siapa yang akan letakkan Hajarul Aswad. Ternyata yang masuk dari Babu Salam siapa? Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan ramai-ramai menjerit. Itu dia Al-Amin datang. Orang yang paling amanah, orang yang paling jujur datang, dan kami semua redha kalau dia jadi hakim kami. Ha? Kita ada macam tu. Dan semasa dia. Berpocah dia lah. Kalaulah ada seorang macam tu, tak payah buat PRU dah. Selesai masalah. Tak perlu kita memilih. Ni kena memilih. Ha, ni tuan-tuan perempuan nak PRU ni, sebelum mengundi, istikharah dulu. Jangan lupa. Istikharah. Jangan tak istikharah. Ha, kan? Jadi kalau ada orang macam tu, tak payah kita istikharah lagi dah. Tak payah kita pening-pening. Kerana sepakat semua, Nabi jujur, tak pernah menipu. Jadi bila Nabi sampaikan tu, hakikatnya mereka bukan mendustakan batang tubuh Nabi, tapi kerana mereka ada masalah hati. Maklumlah, kalau tengok betul-betul yang banyak menentang siapa? Pembesar-pembesar. Yang ada pangkat, yang ada harta, yang ada jawatan. Mereka ini yang susah nak terima. Sebab mereka pandang, oh kalau Nabi, kalau kita terima ajaran Nabi, habislah kita punya pangkat. Mesti dia akan jadi ketua. Dia nampak yang itu. Oh kalau kita terima Muhammad ni, habislah harta kita, mesti dia bolak harta kita. Nampak? Maknanya, isu utama kenapa tak nak beriman? Dengki. Hasad. Rasa tak senang. Adapun mendustakan batang tubuh Nabi? Oh tidak. Dia tahu Nabi tak pernah bohong. Jadi bila peristiwa Fathu Makkah, ketika Makkah berjaya dibuka semula, dikumpulkan semua pembesar-pembesar ni dan orang-orang yang tentang Nabi ni di hadapan Nabi. Nabi berdiri di depan Kaabah. Di pintu Kaabah Nabi berdiri. Itu Kaabah tinggi. Jadi dia tanya, agak-agak lah. Ini terjemahan bebas ya, dalam segi 9. Agak-agak lah. Nabi apa ni? Nabi pandang semua. Terjemahan dia bahas. Nabi cakap bismillah, tak tu terjemahan. Ma tazunnuna anni fa'ilun bikum. Agak-agak apa agak buat ni. Tapi masing-masing pandai, dia tahu Nabi baik. Mereka tahu Nabi ni baik, Nabi ni jujur, Nabi akhlak baik. Mereka puja Nabi, ampu. Mereka kata apa? Akhun karim. Kan? Wah, min apa? Min qabila atau min usrah karim. Orang baik ni orang baik. Keluarga dia mulia. Dia muja nama eh. Dah tahu dah. Nyawa kat sini. Tapi kita tengok Nabi sebut apa? Ya. Aku lulakum kama qala akhi Yusuf. La tasriba alaikumul yawm yaghfirullahu lakum intaliqu fa antum turqa. Yang boleh saya kata, Nabi sebut, kepada kamu, sama seperti apa yang saudara saya, Nabi Yusuf alaihi salam sebut. La tasriba alaikumul yawm. Pada hari ini, kamu tak akan dikenakan apa-apa tindakan. Masya Allah. Ya ghafirullahu lakum. Semoga Allah ampunkan kamu semua. Iltaliku. Pergilah. Kamu semua dibebaskan. Dan kesan daripada itulah, ya, mereka masuk Islam beramai-ramai. Kerana apa? Kerana akhlak. Bukan senang. Nabi boleh senyum pada orang yang menyakiti hati Nabi. Tapi Nabi boleh senyum steady, tak ada masalah. Dan senyuman itu ikhlas. Bukan senyum kambing. Bukan senyum yang ada unsur paksaan. Maka inilah akhlak yang agung ini, memang Allah Subhanahu Wa Taala sifatkan sebagai agung kerana memang serlah keagungannya. Sebab itu siapa yang kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyiduna Ali, ya, dalam Syama'il pun ada sebut, man ra'ahu badihatan haba,
Siapa yang melihat Nabi untuk pertama kali dan secara spontan, dia akan rasa gerun. Sebab Nabi ni ada aura, dia ada haibah. Tetapi waman khalaqahu ma'rifah ahabbah. Tapi bila dia bergaul dengan Nabi, dia kenal dengan dekat dengan Nabi, ahabbah, dia akan jatuh cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi ni memang sangat sangat dicintai. Hatta kita yang tak pernah jumpa Nabi ni, kita pun boleh rasa bahawa kita ada satu perasaan terhadap Nabi. Kita ada sensitiviti terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun kita tak pernah melihat Nabi. Dan hakikat inilah yang Nabi tahu. Sebab itu dalam hadis Nabi pernah sebut, arju an ara ikhwani, saya harap sangat saya dapat jumpa saudara-saudara saya. Jadi para sahabat kata, alasna ikhwanak, bukankah kami ni saudara-saudara tuan? Nabi sebut apa? Bal antum ashabi, yang sebenarnya kamu sahabat-sahabat saya. Wa innama ikhwani man jaa'a ba'di wa amana bi wa lam yarawni. Tetapi saudara-saudara saya ialah mereka yang datang, yang lahir selepas kewafatan saya, beriman dengan saya walaupun mereka tidak pernah melihat saya. Kitalah orangnya yang Nabi SAW rindu dan harap sangat lagi. Lebih-lebih lagi dalam bidang pendidikan, Nabi lah maha guru yang teragung. Walaupun baginda tidak menulis dan membaca, tetapi antara mukjizatnya, baginda melahirkan umat yang boleh menulis dan membaca. Nabi tidak pernah belajar di mana-mana universiti, tetapi baginda melahirkan umat yang belajar di sekolah, di universiti, di campus, di college.